Hai, Assalamualaikum Jasper Lover. Selamat petang semua. Tengah buat apa tu? Sambil-sambil makan tengah hari tu boleh tonton live daripada Fariza dan Ruja dari Shakia by Jasper. So, apa khabar semua? Tengah lunch ke? Tengah lunch apa tu? Okay, so semoga hari ini dipermudahkan segala urusan anda. Okay, so seperti biasa kami berdua dalam live di dua tempat yang beza. Okay, iaitu di IG rasmi kami Shakia by Hijab underscore Scarf dan juga di page FB kami Shakia by Hijab Scarf. So, untuk di Facebook boleh follow IG kami Shakia by Hijab underscore Scarf dan untuk di Instagram boleh like page kami Shakia by Hijab Scarf. So, jangan lupa untuk like dan follow kita punya media sosial untuk anda dapatkan info terkini serta offer terkini by Shakia by Hijab Scarf. Okay, so hari ni, okay, maksudnya lagi 2 hari saja lagi sebelum kita lancarkan sale jimat Karen. Ha, lagi 2 hari saja lagi. So hari ni 27. Okay, kita akan 28. So lagi 2 hari saja lagi kita akan lancarkan sale jimat Karen pada 30 hari bulan ini. Okay, selama 2 hari iaitu 30 dan 31, iaitu hari Khamis ini dan hari Jumaat ini, kita akan lancarkan sale jimat Karen untuk koleksi kurung TYG. Dengan harga berapa meja? 3 helai those item RM130 sahaja. Ha, bukan sepasang. Kita jual ikut those item. Those item maksudnya baju boleh, baju saja 50. Kain boleh. Baju saja 50, kain saja 50. Kalau 3 helai RM130. Yes, sahaja. Anda jimat banyak sangat sebab kita bagi anda RM130 untuk 3 helai dan juga free postage. Kita belanja anda postage. So kalau nak tahu kena tunggu hari Khamis ini. Okey, lagi 2 hari saja lagi. So hari ni kita nak share sikit warna-warna yang masih ada untuk koleksi TYG sebenarnya dengan sale jimat Karen lagi 2 hari ni. Okay, so yang pertama kita ada warna cake strawberry. Okay, cake strawberry, anda boleh tengok. Okay, kita ada size daripada size kita ada 6 warna yang available, iaitu cake strawberry yang pertama. Okay, kita ada, okay, kainnya adalah material dia adalah material moskrip cenderawasih, di mana sangat-sangat tak panas, tak jarang dan sangat-sangat selesa. Dia besar kan dan tak ikut bentuk badan anda. Okay, status material yang sejuk. Okay, dan kita juga ada pocket di sebelah kanan. Okay, dan didatangkan khas dengan metal ribbon. Okay, terutus sebelah pocket ni comel sangat. Dan juga kita ada ni cuff lengan yang wuduk friendly, tarik sahaja dah boleh ambil wuduk dah. Okay, macam Faizah pakai sekarang ni. Okay, macam sekarang ni kami pakai baju kurung TYG juga warna cek tembikai, warna hijau. So anda boleh tengok kami pakai ni dan juga kami gayakan dengan raudah. Okay, so ini yang pertama tadi. Okay, kita ada zip juga khas untuk ibu-ibu yang sukan anak. Senang sangat, sesukan anak boleh tarik je zip ni, sepanjangnya 10 inci. Okay, kalau dalam kereta ke kat mana-mana pun still lagi boleh sukan anak. Sangat-sangat mudah dan kainnya jenis memeri. Okay, so bajunya anda boleh gayakan juga dengan skirt. Kalau anda beli sepasang boleh gayakan dengan skirt ni. Kalau anda nak pakai kat rumah ke ataupun keluar nak pakai dengan seluar ke palazzo ke seluar jean pun boleh. Okay, ataupun kalau anda beli kain sahaja. Okay, boleh juga di matchkan dengan baju anda sendiri, blouse anda sendiri. So kain ni, okay, kain skirt TYG ni material dia moskrip printed, tak payah gosok, sesuai dengan namanya, dan juga dia fully getah. Okay, fully getah, tak ada langsung zip ataupun tepi ni cangkuk tu, so takkan menyakitkan pinggang anda. Okay, so fully getah. Okay, ada saiz daripada saiz S sehingga triple XL. Okay, kalau nak beli kain saja pun boleh, tak ada masalah. Memang kita jual secara loose item, RM50 kain, RM50 baju. Okay, sebab harga asal sepasang RM189 sepasang, tapi untuk offer sekarang ni satu pasang baju kurung TYG beserta kain RM100 sahaja. Yes, RM100 sahaja. Kalau anda nak beli kain saja pun boleh, nak beli baju saja pun boleh. So sesuai untuk dipakai ke mana-mana saja anda pergi, nak beli kenduri ke nak pergi kerja pun boleh. Okay, so kainnya straight A cut. Okay, jangan risau, boleh digayakan dengan blouse anda dan juga baju anda sendiri. Okay, warna yang kedua, warna seterusnya ialah warna cek black current, warna biru gelap. Yang ni tinggal 2 pasang sahaja. So sesiapa yang cepat dia dapat. Tinggal 2 pasang sahaja. So promosi ni bermula 30 hari bulan ni. So yes, kalau rasa nak kali ni boleh terus DM
PM sahaja Aileen and cakap nak tapi kahwin. Tapi anda dah boleh book dah sekarang. Ha, dah boleh book kalau dah. Tak sabar sangat dah boleh book sekarang, boleh WhatsApp admin di bawah ataupun klik link di bio IG ataupun boleh DM admin di Instagram. Okey, ni warna ni tak banyak lah, ada 3 pasang ke 2 pasang macam tu. Okey, siapa cepat dia dapat ada saiz M dan L untuk cut kain sikit. Ni kain untuk black apa ni? Blackcurrant, shape blackcurrant. Okey. Ada saiz, jangan risau. So, seterusnya ialah cek tembikai yang macam kami pakai ni. Ha, boleh tengok kami pakai. Hari ni kami pakai cek tembikai. So, ini ada lagi kalau nak sama macam kami pakai, boleh dapatkan cek tembikai kita ada saiz daripada saiz S sehingga triple XL. Okey. So, yang bestnya baju ni tak perlu nak gosok. Sesuai dengan nama dia, TYG, tak payah gosok. Okey, so just bila basuh tu masuk dalam mesin ke apa ke. Sarung sahaja, tak perlu lagi nak gosok. So, jimat masa anda. Has, sesuai dengan nama dia, sale jimat Karen. Sebab kita nak bantu anda untuk jimat masa anda. Tak perlu nak sibuk-sibuk, nak iron baju pergi kerja. So, just sarung sahaja baju kurung TYG ni, dah boleh terus pergi kerja. Betul tak, Bija? Betul. Saya pun tak pernah gosok baju saya ni. Hanya gosok tudung saja, itu pun sikit-sikit je. Sebab raudah ni pun atasnya tak payah gosok, hanya gosok dia punya body ni, itu pun sikit-sikit saja sebab kainnya jenis minima iron. Okey, so sesuai digaikan dengan apa ni? Kurung TYG. So anda jimat masa anda boleh fokus buat kerja anda tanpa fikirkan pasal baju. Okey. So ni cik temikai warna hijau, kain dia tunjuk sikit. Ni kain dia. Okey, tak semestinya kalau anda beli ni nak gayakan dengan ni. Kalau nak beli baju pun boleh, kain pun boleh. Okey. So, ni untuk kurung TYG. Cik tembikai sebab kain dia sini semuanya kain jenis batik. Okey. So seterusnya. Okey, ni warna yang selamat. Warna lembut. Cik melon warna kelabu. Okey, sama juga. Ada saiz daripada saiz S hingga triple XL. Okay. So ni design kain untuk Cik Melon. Okey, boleh tengok. Okey, tak semestinya anda pakai baju kelabu saja, boleh gayakan dengan warna cream, biru dan juga warna purple, betul? Purple coklat. Yes. Ha, so jimat. Anda beli kain selai, anda boleh gayakan dengan banyak baju. Ha, so banyak warna baju yang boleh anda gayakan ikut warna di kain ini. So anda jimat. So boleh pakai kain ni banyak kali. Sebab boleh tukar-tukar dengan baju. Ha, okey. So seterusnya. Seterusnya ialah color cake apple. Color merah menyala. Yes, merah menyala. Okey. Tengok dia punya ni size. Size. Size apa? L. Kita ada size, jangan size risau. Size L pun kalau tengok dia punya ni, tangan dia. Maksudnya kalau orang yang pakai size XL pun still boleh pakai size L juga. Yes, betul. Sebab dia memberi. Yes. Kalau kita ada size pada size S hingga triple XL, untuk mereka yang berbadan 4 XL pun masih lagi boleh pakai triple XL. So jangan risau. Okey. So ni adalah size warna cheek apple, warna merah menyala. Okay, kain dia macam ya, boleh tengok dia punya kain. Kain dia ni banyak sangat baju yang boleh masuk. Contohnya color merah, putih. Tak kisahlah blouse ke t-shirt ke warna merah, warna hitam, hijau, hitam. So anda boleh save duit anda sebab anda beli kain ni anda dah boleh gayakan dengan baju anda kat rumah. Sendiri. So bayangkan anda ada baju warna-warna macam ni, boleh pakai dengan kain ni. So orang nampak baju berbeza-beza tapi terpaksa pakai anda. So anda jimat duit anda, boleh pakai, maksudnya kain ni boleh pakai dengan banyak baju. Macam tu juga dengan baju ni. Baju boleh pakai dengan banyak seluar ke, palazzo, apa lagi, jeans, dan so slack dan sebagainya. Nak pakai dengan skirt hitam pun boleh, tak ada masalah. Okey. Yang terakhir sekali. Cheek peach. Ni warna yang lembut sama juga macam cheek melon, ni warna cheek peach. Okey. So, ni kain dia. Kalau rasa nak beli kain tiga-tiga pun boleh. Lepas tu just pakai je kalau baju lain. Kan sekarang ni 3 130. Kalau nak beli tiga-tiga kain pun tak ada masalah. Ada saiz baju pun boleh. Ataupun nak beli sepasang satu, atau tambah kain atau baju pun boleh. So sebab sekarang ni harga sepasang RM189 harga asal, tetapi offer RM100 sepasang. So sekarang kita jual secara loose item RM50 setiap helai. Okey, so bayangkan kalau sekarang ni 3 helai 1.5 betul. Kalau 3 helai 150, tetapi kita bagi anda 130 saja. Kita bagi diskaun RM20, kita bagi anda 130 saja beserta free postage. Kita belanja lagi postage untuk anda.
Okay, so kena grab cepat. Kalau anda nak tak sabar sangat, nak booking sekarang pun tak ada masalah. Terus tinggalkan telefon anda dengan komen ataupun klik link di bio IG ataupun nanti Amy akan letakkan nombor telefon di bawah. Di page FB tu akan letakkan nombor telefon. Anda boleh klik sahaja ataupun DM sekarang admin. Lebih senang klik link di bio. Lagi mudah. Okay. Kita boleh bookkan untuk anda untuk sesi jimat kari ini yang bermula pada hari Khamis dan Jumaat. Dua hari sahaja. Dua hari saja. So masa sangat-sangat terhad. Stok pun sangat-sangat terhad. Siapa cepat dia dapat. Yes. Kena tunggu sampai hari Khamis ni. Tapi kalau tak sabar sangat, boleh booking. Boleh booking. Kita akan simpankan untuk anda sampai hari Khamis nanti. Lagi cepat buat payment lagi bagus. Ha, lagi senang kita nak terus post. Okay. Senang kita nak lock tudung baju anda. Okay. So selain daripada tu, clearance sale. Clearance sale masih berjalan seperti biasa sehingga stok kami habis. Ha. So kalau rasa nak beli tudung macam kami pakai yes, ni, nak raudah, mulai RM100 sahaja. Tapi warna macam kita pakai dah habis kan? Ha, warna yang ni pun habis. Kalau nak warna lain macam tudung ni, color lain. Banyak habis. Lagi ha. Ada, jangan risau sebab harga saya di RM60 raudah ni. Tapi offer sekarang RM50 saja. So anda jimat RM10. Okay, so sekarang ni kita bagi anda RM200 sahaja untuk clearance sale. Semua koleksi dalam Syakia by Jaska kecuali raudah yang terbaru, raudah 19, Ratu Balkis, Bawal Sri Kandi Melayu dan juga tudung Fatimah Umrah. Empat saja koleksi yang tak termasuk dalam clearance sale RM200. Yang lainnya semua masuk dalam RM200. So dapatkan sekarang untuk mereka yang sebelum tak sempat ataupun tak berpeluang untuk dapatkan untuk grab koleksi Syakia by Jaska. So sekarang ni kita tengah ada clearance sale. Boleh rasa sendiri raudah ni macam mana ataupun tudung-tudung yang lain dengan harga yang sangat-sangat jimat, terlajak murah, iaitu sakit. RM200 sahaja. RM200 sahaja. So untuk siapa yang nak grab, boleh klik saja link di bawah. Nanti admin kami akan sediakan. Dan terus WhatsApp admin. Untuk di Instagram, boleh klik saja di link bio ataupun DM sahaja kami. Yes, betul. Terima kasih banyak untuk anda semua yang sudi tonton live ini. Untuk mereka di Facebook, bertolong sharekan live ini banyak-banyak ke grup-grup yang lain. Mungkin ada antara mereka yang mungkin terasa nantikan sale kurung TVLG dan juga career sale dari Syakir by Yaskar. So, boleh bantu untuk sharekan live ini kepada mereka yang lain. Okay? So, untuk mereka di IG, Hi Queen OG, selamat tengah hari. Okay, untuk mereka tengah makan tengah hari, boleh dah makan tengah hari. Selamat makan tengah hari. Okay, saya kita jumpa lagi dalam live yang akan datang. Okay, jangan lupa untuk dapatkan clearance sale RM200 dan juga apa meja? Sale kurung TYG. Iaitu sale jimat karen yang akan bermula pada hari Khamis ini, 30 hari bulan. Sehingga 31 Januari. Ha, dua hari saja untuk sale jimat karet ini. So boleh dah WhatsApp sekarang admin untuk kita book anda punya baju. Okay, so itu saja pada hari ini. Kita jumpa lagi dalam next live. Saya Fariza. Saya Mija. Turun labur dan itu je entry perlu. Bye-bye. Assalamualaikum.